apakah mungkin ada insentif-insentif lain yang boleh kita fikirkan untuk membela kebajikan sahabat-sahabat kita yang bertugas sebagai guru sandaran di sekolah di bawah Yayasan Islam Kelantan. Terima kasih kepada Yang Berhormat daripada Paloh atas soalan tambahan itu. Untuk pengetahuan Paloh dan juga ahli dewan sekalian, sasaran utama bagi menjaga kebajikan guru oleh Kerajaan Negeri Kelantan melalui Yayasan Islam Kelantan sekarang ini adalah menyelaraskan kategori guru. Buat masa ini kita ada 5 hingga 6 kategori guru yang ada, iaitulah guru tetap, guru sandaran, guru berallowance, guru khas dan 2 kategori guru-guru ganti. Kategori guru ini, 5 hingga 6 ini disebabkan oleh beberapa sebab yang hanya ada kepada Yayasan Islam Kelantan. Tidak boleh dibandingkan dengan guru-guru di sekolah-sekolah kementerian sebab kita ada beberapa kategori sekolah dengan keistimewaan-keistimewaan tertentu. Sebagaimana contohnya kita ada mahad tahfiz dan sebagainya yang memerlukan kepada guru-guru yang khusus. Walau bagaimanapun, kita sentiasa memikirkan soal kebajikan guru, gaji dan sebagainya. Sebab itulah bermula pada tahun 2018, April 2018, kerajaan telah membuat keputusan hanya untuk mengadakan 2 kategori guru sahaja, iaitulah guru tetap dan juga guru sandaran. Ya, daripada 5 ataupun 6 kategori akan dikecilkan kepada 2 kategori guru sahaja. Ini adalah sasaran yang pertama bagi pihak kerajaan. Dia memerlukan kos tambahan sehingga 7 juta kepada kerajaan negeri. Dan insya-Allah program yang akan kita laksanakan ini, skim ini akan dapat kita sempurnakan seawal 2020, iaitulah pada tahun hadapan. Dan selepas daripada itu, untuk susulan tambahan, insya-Allah perkara-perkara lain juga akan diambil kira oleh pihak kerajaan. Terima kasih.